Kerajaan Terengganu menubuhkan jawatankuasa terpilih pengurusan Dewan yang dianggotai 7 orang ahli termasuk kerajaan dan parti pembangkang bagi menambah baik sistem pengurusan Dewan Undangan Negeri DUN Terengganu. Yang di-Pertua DUN Terengganu, Yahya Ali berkata, buat julung kalinya jawatankuasa terbabit dibentuk di negeri ini dan dipengerusikan sendiri oleh beliau dan dianggotai oleh 6 orang ahli jawatankuasa termasuk seorang dari kalangan yang berhormat pembangkang. Jawatankuasa ini sangat penting sebenarnya bagi membantu dari segi perancangan, pentadbiran dan juga pengurusan dewan secara lebih berobjektif sebab pada ini. Bukan saya kata dulu tak ada objektif. Tapi biasanya dalam pengurusan dewan ini lebih kepada budi bicara daripada pihak yang di-Pertua Dewan. Tapi bila kita ada satu jawatankuasa terpilih, select committee seumpama ini dengan bidang tema rujukannya itu melibatkan soal pentadbiran, pengurusan dewan, bahkan melibatkan dari segi mengkaji dan membuat penambahbaikan peranan dewan itu sendiri. Beliau berkata demikian kepada pemberita ketika sidang media di mesyuarat kedua penggal pertama DUN Terengganu ke-14 bajet di Wisma Darul Iman.